Hey guys, welcome back to my YouTube channel, Lisa Afendi. Kepada sesiapa yang baru first time dekat Nisa punya channel, Lisa nak ucapkan welcome and thank you so much sebab korang sudi terklik dekat Nisa punya video ni. And kalau korang dah lama dah dekat channel ni, thank you juga sebab korang sudi support daripada dulu sampai sekarang ni. Okay guys, so tanpa melengahkan masa, jom Nisa nak tunjukkan kekat korang apps yang dikatakan legit membayar kali ni. So, dekat next, check the result, next. Okay, so apps ni korang boleh sign in menggunakan Apple ataupun Google ataupun Facebook ataupun Start as Guest. Tapi ni saya suggestkan dekat korang untuk korang sign in supaya senang untuk korang nak withdraw nantilah. So tekan sahaja. Sign in with Google. Okay, so kalau korang di-invite oleh rakan-rakan korang, sebagai contoh kalau korang tengok video ni, korang bolehlah masukkan invitation code yang Nisa dah letakkan dekat dekat sinilah. Okay, so kalau korang ada invitation code, korang boleh masukkan invitation code ni lah. Sebagai contoh, korang masukkan invitation code yang Nisa dah letakkan dekat screen ni. So, bila dah ada, korang tekan button complete. And then, korang dah dapatkan 1000 coin percuma. Macam mana cara untuk kita nak dapatkan points daripada apps ni adalah, korang boleh nampak kat sini. First kali ni saya nak bagi tahu dekat korang cara untuk korang nak claim. Cara nak claim adalah dekat sini. Korang nampak shopping bag. Shopping bag ni, kalau korang perasan, apps ni lebih kurang sama macam CocoaBot. So, kalau korang berminat untuk nak try CocoaBot, korang boleh juga klik link yang ni saya dah letakkan di bawah ni. And CocoaBot masih lagi terbukti membayar. So, dekat sini, korang boleh nampak ada Grab Gift, RM10 voucher, Grab Food, Grab Gift Mart, Celcom RM10, Hotlink RM10, Digi RM10 dan juga Touch and Go RM10. So, korang bolehlah redeem daripada dekat situ. So, first kali korang boleh nampak dekat sini ada recharge. Okay, so bila korang tekan recharge tadi, kita dah nampak dapat 100 coin attack. So, korang bolehlah tengok iklan dan juga dapatkan points dari situ. Dekat leaderboard. Tadi kita dah finish berapa tadi, so dapat juga. Dekat sini boleh completekan survey. Ada survey, ada 4 survey lah. Ada survey, survey, survey dan survey. So, tiket ni apa fungsi? Oh. Tiket ni, function tiket ni adalah untuk korang bet tau. So, tengoklah kat sini guys, place bet berapa. So, ni lah tiket diperlukan. Tapi Nisa tak suggestkan korang untuk bet dekat sini lah. So, better korang just kumpulkan duit daripada jawab survey dan juga main game dan sebagainya. So, dekat referral ni, korang boleh nampak kat sini. Sama juga macam reward, macam CocoaBot lah. Receive coin, recharge, participate in survey, participate in games dan sebagainya. So, basically guys, just macam tu sahaja cara untuk korang nak dapatkan coins dan cara untuk kita nak redeem daripada apps ni. So, kalau korang berminat, korang boleh klik je link yang dekat bawah ni. So, itu sahaja. Thank you so much for watching. Kalau korang suka, jangan lupa untuk tekan like, share, komen dan juga subscribe. Okay? I'll see you guys in the next one. Bye.